Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Sebelum ini Zaid kata tiada aku janji, sekarang dakwa ada pula. Pengurus di Barisan Nasional Dato' Sri Ahmad Zaid Hamidi mengingatkan mana-mana ahli parlimen yang melanggar aku janji memberi mandat kepadanya untuk menentukan apa-apa gabungan politik akan menerima akibat hilang kerusi parlimen yang dimenangi dalam pilihan raya umum ke-15. Kenyataan Zaid yang disiarkan dalam laman Facebook rasmi BN dan UMNO malam ini sekaligus menunjukkan semua calon UMNO telah menandatangani aku janji sebagaimana laporan yang dinafikan beberapa pemimpin sebelum hari penamaan calon baru-baru ini. Sebelum ini tular surat yang antara lain menghendaki semua calon UMNO yang bertanding atas tiket BN supaya setia dan patuh kepada arahan Zaid. Kandungan utama surat tersebut meminta semua calon UMNO dan BN menyokong Zaid sebagai calon Perdana Menteri sekiranya BN memenangi PRU15 pada 19 November nanti. Dalam surat tersebut, semua calon juga perlu bersetuju supaya kes mahkamah yang sedang dihadapi pemimpin UMNO digugurkan dan siasatan dihentikan dengan serta-merta. Dalam kenyataan malam ini, Zaid berkata semua MP BN yang memenangi PRU15 telah menandatangani aku janji dan memberi mandat kepadanya selaku presiden untuk menentukan apa-apa gabungan politik dalam penubuhan kerajaan. Sehubungan ini, mana-mana ahli parlimen yang melanggar arahan parti akan mengakibatkan pelepasan keahlian parti, termasuk kerusi parlimen selaras dengan undang-undang larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti, seperti termaktub di bawah perkara 49E, Perlembagaan Persekutuan, katanya.